We call all Malay. We want protect our country. Protect outside people. Protect the people. Protect the people. So Malay people. Malay people, we want protect. Protect. So this brother say, well, we all protect the people. Protect Malay people. Why? I don't know. I just think about protect people because Melayu. Because Melayu. Macam mana cakap mana kan? Macam mana cakap? Melayu ni macam kena tindas macam mana? Apa nak cakap kan? I don't know what to say. Just from Melayu. It's from Melayu. Yeah. So for Melayu what? Yeah, it's just from so Melayu, right? Yeah, bersatu. Yeah, it's mean bersatu. Satu. Bersatu. Bersatu. Melayu, it's Melayu bersatu. Melayu bersatu. Yeah. Just for bersatu, nothing. Maybe because of Bersi 4, right? Bersi 4, really? Maybe. I don't know. Just maybe. Protect lah. Maybe. Protect people? People. Protect lah. Huh? Protect. Eh, macam mana nak cakap?